J'attends. Ultra kill. Kill. Bawah kau. Dan dia. Ah. Yeah, baby, yeah. Up lane. Wah, tu. Gimik. Bawah kau. Jangan. Satu bawah. Ah. Fuck. Bulan babi. Ramai siap balik bom kat aku. Alert. Teammate is on a killing spree. Tak ada shotgun. Aku low. Aku lima. Salut. Mid belakang. Kita house kan ini ada. Flag taken. Defense. Flag return. Tank. Tuan tu. Banyak. Serum ah satu. Double kill. Mana? Luar sana ni. Duduk. House 3. Jauh 3 sial. Attack. Crate dah tu. Crate sniper lah. Crate free. Belah kiri ni. Tommy. Flag return. Lorong deh. Crate patah. Kat tembek kat tu. Crate. Flag taken. Masuk. Crit satu. Crit free eh, sniper. Flag captured.
Mid tertampak. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Eh, belah ni kat file tu sampah kau. Belah ni. Bukan online. Pai sampah tu. Kima. Dekat pai sampah tadi. Lagi mid. House. Top lah. Teng. Dia keluar. Dia keluar depan kau ni. Ya Allah. Flag taken. Fire in the hole. Team defeated.